Baik, meskipun negara telah masuk ke fasa endemik, bantuan musaadah kelolaan Jambatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM tetap diteruskan bagi membantu pemulihan ekonomi mereka yang terjejas. Untuk laporan lanjut, terus sahaja ke Komplek Islam Putrajaya bersama Anaf Abu Bakar. Silakan Anaf. Baik, terima kasih Alif. Sebanyak RM5 juta telah diagihkan menerusi tabung musaadah COVID-19 untuk tempoh 1 hingga 16 November lalu kepada kelompok sasar. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Idris Ahmad menerusi satu kenyataan memaklumkan agihan sumbangan melalui 5 buah agensi di bawahnya tetap berlangsung meskipun negara telah dalam tempoh endemik. Bantuan ini disalurkan kepada masyarakat yang memerlukan di seluruh negara tanpa mengira bangsa dan juga agama. Sepanjang tempoh itu, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIB melalui beberapa siri agihan bantuan di Projek Perumahan Rakyat PPR telah mengagihkan sebanyak RM3 juta kepada 53,400 orang penerima bantuan yang layak. Manakala bantuan dalam bentuk wang tunai, dana perniagaan, latihan kemahiran, bank makanan, wakaf kesihatan, peralatan perubatan, projek baik pulih dan bina rumah serta bantuan komputer riba turut disumbang agensi lain. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM mengambil inisiatif untuk mengabadikan hasil karya dan buku koleksi ulama negara Syekh Muhammad Idris Al-Marbawi dengan mewujudkan perpustakaan Syekh Muhammad Idris Al-Marbawi di negara. Menurut pengarah bahagian penubatan JAKIM, Dr. Luqman Abdul Rahman, sumbangan ulama hebat itu dalam perkembangan keilmuan Islam perlu diangkat kerana ia memberikan impak signifikan terutamanya dalam bidang pendidikan Islam di Malaysia. Jadi sudah sampai masanya JAKIM sendiri melalui bahagian penerbitan dan perpustakaan melihat kepentingan hari ini, kerana kalau kita melihat perkembangan semasa, masyarakat hanya melihat kepentingan digitalisasi dokumen-dokumen yang ada. Tapi dalam masa sama kita juga mengambil kira kepentingan bahan-bahan autentik yang melibatkan dokumen-dokumen buku-buku klasik akan menjadikan rujukan. Kerana perkembangan hari ini tidak boleh kita lari daripada dokumen-dokumen asas. Kerana dokumen ini adalah dokumen yang autentik untuk rujukan bangsa dan negara. Dan kalau sekiranya kita kehilangan rujukan-rujukan buku-buku mereka, karya-karya mereka ini, kita akan kehilangan warisan bangsa. Perpustakaan tersebut menghimpunkan koleksi kitab Turoth dan koleksi lain ulama Nusantara yang memberikan fakta-fakta terperinci mengenai ilmu Islam itu sendiri, sama ada melibatkan fiqh, akidah, tauhid dan falsafah. Beliau bercakap kepada media di Kompleks Islam Putrajaya. Perpustakaan Syekh Muhammad Idris Al-Marbawi telah dirasmikan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Idris Ahmad 16 November lalu. Pemakaian songkok begitu sinonim dengan masyarakat Melayu sama ada untuk beribadah mahupun dipakai bagi melengkapi persalinan tradisional Melayu dan juga majlis-majlis rasmi. Seni kemahiran pembuatannya perlu dipelajari untuk diturunkan ke generasi akan datang. Aksesori kepala ini mampu memberi daya tarikan dan identiti tersendiri kepada seseorang individu. Antara jenis songkok yang mendapat tempat dalam masyarakat di negara ini ialah songkok rata, bulat, lipat dan istiadat. Macam di negeri Johor ni, songkok ni memang menjadi keperluan lah, berbeza dengan tempat lain lah. Johor ni kita ada sekolah agama, jadi sekolah agama wajib pakai songkok. Majlis-majlis rasmi di negeri Johor kita diwajibkan pakai songkok. Jadi hari tak salah saya, hari Khamis, diorang di negeri Johor ni kena pakai baju Melayu. Jadi bila dia bermaju Melayu, dia wajib pakai songkok. Jadi songkok ni harus kita kekalkanlah tradisi pemakaian songkok ni, sebab dia membawa kita punya warisan lah, warisan kita orang Melayu macam tu. Jelasnya selain ukuran standard, beliau turut menerima tempahan khas berdasarkan cita rasa pelanggan. Antaranya termasuk tempahan daripada kerabat diraja Johor serta orang-orang kenamaan di Johor, Singapura, Brunei mahupun Indonesia. Songkok ni merupakan satu pakaian yang biasa sinonim dengan orang Melayu. Cuma di Malaysia ini, songkok ini dia bila orang Melayu dia pakai songkok, orang akan kaitkan dengan Islam. Sebab dari dulu sampai sekarang, bila kita ke masjid, kita nampak selalu orang pakai. Masa zaman tak ada kopiah dululah, dan sekarang ni bila kita sebut pasal songkok, dia merupakan suatu pakaian budaya kemelayuan yang dipanggil berbentuk rasmi yang digunapakai oleh pembesar-pembesar negara kita.
Bahan itu tadi mengakhiri lintas langsung dari Kompleks Islam Putrajaya. Kembali ke Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Assalamualaikum.